Nak mohon penjelasan Datuk Seri. Sebelum ni Datuk Seri kata individu yang pulang dari Sabah tak perlu kuarantin 14 hari sekiranya keputusan didapati negatif. Okey, kenapa tak perlu dikuarantin wajib selama 14 hari sedangkan mereka yang pulang dari luar negara diwajibkan untuk kuarantin 14 hari? Itu soalan pertama. Okey, yang kedua, kita tahu macam Datuk Seri kata ramai yang marah menuding jari terhadap kerajaan sekarang ni yang mengatakan punca peningkatan jangkitan ni adalah disebabkan oleh ahli politik yang pulang dari Sabah. So kita nak minta komen daripada Datuk Seri bagaimana? Saya orang politik juga tahu. Okey. Yang pertamanya dari segi kuarantin 14 hari. Sebelum ini kita umumkan bahawa setiap rakyat yang pulang dari luar negara mesti dikuarantin 14 hari. Luar negara. Tak pernah sebelum ini rentas negeri, interstate movement, tidak pernah kita mengenakan apa nama quarantine 14 hari. Walaupun daripada zon merah, negeri itu dianggap sebagai zon merah ataupun terdapat kawasan-kawasan zon merah di negeri tersebut. Sabah merupakan salah satu negeri di dalam Malaysia. Walaupun kita naik kapal terbang menyeberangi laut selama 2 jam setengah, Sabah adalah negeri di dalam Malaysia dan dia masih dikategorikan sebagai interstate ataupun rentas negeri. Kenapa 14 hari? Orang tanya, kenapa 14 hari bila balik daripada luar negara? Sebab yang pertamanya kita tidak tahu history dia daripada mana dia, kalau dia datang daripada luar negara tersebut. Katakan daripada Indonesia sebagai contoh. Yang paling mudah kita ramai tahu di Indonesia itu di mana. Katakan seluruh Indonesia diisytiharkan zon merah contoh. Tetapi banyak juga di Indonesia kawasan-kawasan dianggap sebagai zon hijau. Saya tak tahu di mana, mungkin contoh Jogja, katakan contoh. Jogja ada hijau. Tapi kita tidak tahu dia balik tu, kita tidak mempunyai sejarah daripada mana dia balik tadi. Adakah daripada Jogja, daripada Bandung, daripada mana-manalah, kita tidak tahu. Katakan daripada UK, lagi senang. UK, dia kita tidak tahu last tempat dia duduk di mana, apa kawasan di sana tu, di UK tu merah, di mana kita tidak tahu. Di mana kawasan merah di London dan sebagainya. Jadi yang pertamanya kita tidak tahu detail. Yang kedua, siapa yang dia bersama sewaktu dia berada di luar negara? Kita tak dapat nak buat contact tracing dia dengan warga tempat dia datang tadi. Kalau dia daripada UK, kita tak tahu siapa dia bertemu. Adakah orang yang dia bertemu tadi COVID positif atau tidak? Kita tidak tahu. Dia balik tanpa kita mempunyai history yang lengkap mengenai dari kawasan mana dia datang, adakah merah atau hijau atau kuning di sana dan dengan siapa dia bertemu. Jadi sebab itulah kita kata siapa saja yang balik pada luar negara mesti dikuarantin 14 hari. Tetapi Sabah adalah sebahagian daripada negara Malaysia dan ianya berlakunya perjalanan antara Sabah dengan Semenanjung ianya merupakan rentas negeri dan kita tahu sejarah daripada mana dia datang. Kalau dia datang daripada Papar misalnya, Papar tidak diisytiharkan sebagai kawasan merah. Papar mana, kenapa kita perlu kuarantin dia? Kerana dia datang daripada kawasan hijau daripada Sabah. Jadi tidak ada sebab kenapa kita kuarantin dia. Kalau kita mulakan kuarantin untuk interstate ataupun rentas negeri, sebagai contoh Kedah dianggap tinggi. Dua kawasan di Kedah, Aman Jaya dan Kota Star, telah pun diisytiharkan kawasan PKPD. Adakah kita, sesiapa yang datang daripada Kedah akan di swab test dan kuarantin? Adakah mereka yang datang daripada zon hijau di Kedah seperti Kulim Bandar Baru datang ke Penang, masuk saja ke Penang, rentas negeri, perlu di kuarantin 14 hari? Di Selangor dah semakin meningkat, 31 kes malam. Katakan di Hulu Selangor, kata contoh, Hulu Selangor diisytiharkan zon merah. Adakah yang datang daripada Shah Alam ke Kuala Lumpur nanti, kerana Selangor dianggap sebagai merah, maka dianggap bahaya, maka mereka yang datang daripada Shah Alam datang ke Kuala Lumpur
juga akan dikenakan kuarantin. Ataupun daripada Kajang datang Kuala Lumpur, dikenakan kuarantin, sedangkan Kajang adalah hijau. Dan kita tahu status kawasan di situ. Jadi sebab itulah Kementerian Kesihatan, sepatutnya bukan saya menjawab ni. Ini soalan ni lebih wajar Kementerian Kesihatan jawab, tapi kita pun ada meeting bersama, jadi saya boleh jawab lah. Saya harap tidak berbeza dengan Kementerian Kesihatan. Jadi sebab itulah siapa saja yang balik daripada Sabah, cuma untuk extra precautions ni, precaution yang lebih daripada Sabah kerana timbul kes-kes yang agak tinggi, jadi kita minta mereka mengadakan swab test. Selepas mengadakan swab test, mereka dipakaikan gelang, gelang kuarantin. Memang tempoh kuarantin 14 hari. Tetapi oleh kerana interstate tadi, rentas negeri tadi, kita buat, Kementerian Kesihatan membuat keputusan bahawa mana-mana mereka yang dah memakai gelang, bila dapat saja keputusan negatif, mereka terus boleh ke pejabat ataupun klinik kesihatan daerah, iaitu bawah klinik kesihatan kerajaan, untuk memotong gelang tersebut, dan pejabat kesihatan akan mengeluarkan surat pelepasan kepada mereka. Jadi mereka tidak perlu di kuarantin. Walau bagaimanapun, Kementerian Kesihatan sentiasa menasihatkan supaya untuk menjaga kepentingan diri dan kesihatan keluarga dan sebagainya, digalakkan. Digalakkan untuk kuarantin sendiri, self quarantine. Tetapi bukan mandatory, itu beza dia. Mereka boleh membuat self quarantine untuk menjaga kesihatan diri dan keluarga kalau tidak yakin yang kalau mereka keluar mereka tidak menjangkiti sesiapa walaupun mereka telah pun negatif. Okey? Jadi itulah jawapannya, sebab kita tahu kalau dia daripada green zone dia dalam negara kita tak perlu di quarantine lagi. Alright? Ha? Apa dia? Oh, ramai yang kata ahli politik. Saya dah maklumkan. Yang balik daripada Sabah, yang telah pun di buat saringan adalah 13,000 lebih. Dan 130 lebih didapati positif, iaitu 1%. 1% daripada mereka yang kembali daripada Sabah. Ramai yang rakyat dah panik, seolah-olah separuh. Kalau separuh, 7,000 lebih dah positif. Ini hanya 132 dan ianya bercampur-campur antara orang politik mungkin yang pergi berkempen waktu PRN, saya tidak menafikan, tetapi termasuk jugalah pelancong-pelancong yang melancong di Sabah, orang yang ada tugas rasmi di Sabah, ada yang mempunyai urusan perniagaan di Sabah. Jadi 130 lebih yang 1% itu bukan orang politik semata-mata tetapi bercampur-campur. Jadi tidaklah orang politik semata-mata.